KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021 Apa khabar murid sekalian? Okey harap-harap semuanya sihat-sihat, kekal duduk di rumah dan jangan lupa tolong mak ayah dekat rumah sana tu tau. Jangan duduk tidur je. Dan paling penting sekali, jangan ponteng kelas. Duduk dalam kelas dan yang paling best sekali duduk bersama dengan kita dalam Didik TV KPM. Hari ini kita nak belajar subjek prinsip perakaunan. Hmm, tapi sebelum tu macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Barulah kita boleh memutuskan rantaian COVID-19. Alright, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. kita bersama dengan Cikgu Islina daripada SMK Putra Perdana. Apa khabar Cikgu? Uh, khabar baik Aiman, terima kasih. Okey, Cikgu sihat Cikgu eh? Ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, nampak cantik Cikgu berbaju merun Cikgu eh? <laughs> ya? terima kasih. Okey, dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu kerana sudi datang ke Didik TV hari ini untuk memberikan ilmu dan pengalaman Cikgu untuk mengajar kita prinsip perakaunan. Berapa tahun dah Cikgu? Alhamdulillah dah 20 tahun. Ya Allah, 20 tahun cikgu. Ha. Uh. Wow, memang kita nak ambil sungguh-sungguh pengalaman daripada cikgu dan ilmu yang akan cikgu sampaikan pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, uh -uh. aa sebelah sana kita dah ada sediakan cecair pembasmi kuman uh -huh. untuk cikgu. Dan saya pun ada cecair pembasmi kuman, cikgu. Uh -uh. Anytime kalau cikgu nak pegang ke apa-apa barang, kita kenakan cecair pembasmi kuman okay. dulu. Ha. Betul, cikgu? Betul, betul. Ha, dan kita dapat mengekang wabak COVID-19. Alright, cikgu. Uh, dan uh, kita nak tanya kepada cikgu. Uh -uh. Hari ini apa benda menarik yang cikgu nak sampaikan kepada semua murid-murid di studio dan juga di rumah? Ba apa yang menarik, cikgu? Okay, baiklah, Aiman. Pada hari ini, cikgu akan ajar uh, modul 4.0, uh -huh. buku catatan pertama. Wow. Aa. Bukan cinta pertama Cikgu. ke? Oh, eh? bukan. <laughs> kita belajar ekau hari ni. Baik. Ha -ha. Alright, cikgu. Jadi, satu topik yang cukup menarik yang akan bin kita bincangkan pada hari ini dan biasanya murid-murid boleh score tak? Uh, topik ni, cikgu. Uh, kalau study boleh. Kalau study boleh. Ah, <laughs> ha, betul lah, cikgu. Kena Kalo... belajar sama-sama. Kena belajar okay. sama dan ha -ha. jangan lupa kena buat latihan juga, cikgu, ya. Eh? Betul. Baik, itu pandangan cikgu dan sekarang ni kita nak tengok pula apa pandangan murid-murid tentang topik yang akan kita bicarakan pada hari ini. Jom kita dengarkan. Didik TV KPM. Saya berminat dengan topik modul 4 ini iaitu PCP buku catatan pertama. Um, ia merupakan sesuatu catatan yang kita merekodkan urus niaga secara kredit ataupun secara tunai dan BCP ini penting kerana dia adalah step yang kedua dalam kitaran perakaunan dan ia adalah um, sesuatu perkara yang perlu kita buat dalam um, selepas kita menerima sebarang dokumen perniagaan. BCP merupakan catatan asal dan merekodkan segala urus niaga yang sesuai sebelum sebarang pemindahan catatan ke dalam ledger Hmm, kegunaan BCP adalah untuk mengurangkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga. Tajuk ini sangat penting. Jom kita belajar bersama-sama. Bye! Topik ini telah menarik minat saya dan juga telah memberi saya satu kepahaman bahawa pentingnya buku catatan dalam satu perniagaan. Ia bertujuan untuk mengurangkan kesilapan dan juga ketinggalan catatan urus niaga. Selain itu, ia akan direkodkan mengikut urutan tarikh yang ditetapkan. Oleh itu, saya dapat pelajari cara-cara untuk mencatat jurnal awam, jurnal khas, buku tunai dan juga buku tunai rinci dengan sempurna. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Cikgu, dulu saya ada meniaga juga. Okay. Saya meniaga uh, kopok leko, cikgu. Okey, okay, bagus. Tapi masalah saya, cikgu... Uh -huh. Bila saya dapat, dapat orang beli barang saya, cikgu... Dan akhir sekali, bila nak restock balik... Kena keluar duit lain pula. Ah. Duit itu tak tahu pergi ke mana. Ah. Mungkin saya dah belanjakan kot, cikgu. Ah, that's why ah. I want kena ada satu proses perakaunan yang komplit... Yang lengkap, yang teratur. Ah. Ah. Itulah pentingnya hari ini kita nak belajar... Berkaitan dengan buku, catatan pertama... Tapi murid-murid jangan ke mana-mana sebab murid-murid kita ni pun ada bisnes juga cikgu. Ya betul. Ramai ya. dah ada bisnes <laughs> tapi kita akan bertemu selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Tadi cikgu kawan saya nama dia Iman cikgu. Iman. Aha, okay. Dia order kopok lekor tadi cikgu. Eh. <laughs> Tapi saya kata dah tak ada stok dah. Okey cikgu, uh, sekarang ni kita nak belajar okay. berkaitan dengan uh, prinsip perkaunan. Buku catatan pertama. Okey dan murid-murid kita pun rasanya dah bersedia dah cikgu okay. untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini. Apa kata cikgu? Kita nak jemput mereka untuk bersama dengan kita pada hari ini. Adakah mereka dah bersedia? Ha, dah bersedia ke belum tu? Baik. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat ke? Dah makan ke belum ni? Ah, ha, baik. Cikgu, kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu tapi cikgu bukan setakat kita nak kenal nama dia je kita yeah. nak tahu juga cita-cita dia apa Boleh tak lah cikgu? Boleh, boleh Baik, silakan Baik, pertama kali kita nak berkenalan dengan uh, Lu, Lu Ciao Hui ha, Okey, boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda? Silakan Salam sejahtera Nama saya Lu Ciao Hui dari SMK Putra Berana. Okey, apa cita-cita anda? Uh, saya ialah murid SMK Perkara yang belajar accounting dan economics ah, Okey, tak apa Jero Kita bagi masa, kejap okay. lagi tertanya-tanya cerita-cerita tu kan Ada uh -uh. tengah fikirlah tu uh -uh. Baik, selanjutnya kita ada Iting Iting boleh kenalkan diri tak? Dan apakah cita-cita anda? Hai, nama saya Li Iting dari okay. Sekolah SMK Putra Perdana Okey, ah, cita-cita awak apa Iting? cita-cita ha, ha. um, belum lagi. Belum, ada. <laughs> <laughs> belum lagi. Okey, tak apalah. Kan? <laughs> ah, kalau nanti bila awak dapat skor subjek prinsip perakaunan nanti, anda akan jadi accountant Mudah-mudahan yeah. betul cikgu. Okey, belajar-ajar yeah. rajin oh, je, oh, je oh, tahu. Okey. Seterusnya kita ada Aisyah. Jangan ragu-ragu eh. Silakan. <laughs> Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aisyah bin Saudara. dari sekolah SMK Cempaka. Aha. Cita-cita awak apa Aisyah? Cita-cita saya nak jadi business woman. Wow, business woman ah, juga ah, eh. Sesuai lah ah, dengan sesuai, topik kita hari ni juga eh. Okey, sangat sesuai. Okey, seterusnya Nurul Ain. Silakan Nurul. Assalamualaikum. Saya Aami Nurul Salah. Ain Menteri Abdul Razak dari SMK Dengke Selangor. Okey, awak punya cita-cita apa? Cita-cita saya nak jadi ahli psikologi. Wow, oh, dahsyat. Tengok spek pun saya dah tahu dah. Dan seterusnya kita ada Nurul Alia. Silakan. Ah, on mikrofon anda tu? Ah. Hai, assalamualaikum. Okey, baru dengar suara. Nama saya Nurul Alia binti Azizul dari SMK Dengki Selangor. Ah, cerita-cerita awak. Accountant. Singgah oh. jadi accountant. <laughs> accountant. Okey, baik. mentang lah. topik kita prinsip account kan. Dan yang terakhir kita ada bersama dengan kita Nurhani Balkis. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurhani Balkis binti Muhammad Kaha daripada SMK Ringkil. Haa. Uh -huh. uh, cita-cita saya nak jadi uh, businesswoman. business woman. Wow, business woman. Memang betul lah pandailah cikgu pilih murid-murid cikgu ni. <laughs> okay. Ha, memang sesuai sangat dengan topik kita pada hari ini. Buku catatan pertama, ia sangat mempengaruhi uh, keseimbangan akaun kita di akhir nanti. Betul cikgu? Uh, ah, yeah, ya betul. Okey, <laughs> saya dah pandailah cikgu. Okey, tak buang masa lagi cikgu. Jom kita mulakan kelas kita pada hari ini iaitu dalam subjek prinsip perakaunan dalam topik buku catatan pertama. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Aiman. Okey, assalamualaikum dan selamat petang kepada murid-murid cikgu yang berada di studio dan juga kepada semua murid-murid yang sedang menonton di rumah. Jadi pada hari ini, cikgu akan teruskan slot cikgu dengan modul 4.0 iaitu buku catatan pertama. Okey. Masih ingat lagikah murid-murid dengan kitaran perekaunan ini? Kita dah belajar kitaran ini semasa uh, di slot 1 iaitu modul 1.0 pengenalan kepada perekaunan. Cikgu dah terangkan tentang kitaran perekaunan ini. Okey apakah itu kitaran perekaunan? Ianya merupakan satu proses perekodan keuangan yang bermula daripada dokumen perniagaan hinggalah ke penyata keuangan. So ada 8 peringkat dekat situ. Jadi pada slot yang lepas iaitu pada modul 3.0 cikgu telah ajar dokumen perniagaan. Mm -hmm. Okey jadi murid-murid uh, tentunya dah boleh kenal pasti semua dokumen yang terdapat dalam uh, uh, silibus tersebut. Mm -hmm. So pada hari ini kita nak pergi kepada proses yang seterusnya peringkat yang seterusnya iaitu buku catatan pertama. Okey buku catatan pertama ni adalah peringkat kedua. Mm -hmm. Okey dalam kitaran perakaunan Maknanya dah dapat dokumen-dokumen tu cikgu, yeah, barulah doki kita nak pergi kepada yeah, buku catatan pertama. Dokumen tu tadi cikgu. kita dah filekan semua mm -hmm. dan sekarang masa untuk kita rekodkan kesemuanya satu persatu. Baik okay, cikgu. Okey, jadi kita pergi kepada pengenalan dulu. Apakah itu buku catatan pertama? Ianya merupakan buku catatan asal yang merekodkan segala urus niaga perniagaan sebelum ia dipindahkan ke dalam ledger. Okey, nampak tak tadi dalam kitaran perakaunan ada ledger. Ledger adalah peringkat yang ketiga. Selepas ini, cikgu. Ya, yeah, selepas <laughs> ini. Maksudnya, moyul selepas inilah model yeah. 5.0. Okey, apakah kegunaan buku catatan pertama ni Untuk meminimumkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga dalam perniagaan. Okey, so kalau macam disilap, silap, kita akan back to buku catatan pertama untuk kita check balik, semak balik. Mm -hmm. Okey. Okey, jenis-jenis buku catatan pertama, kita ada tiga dekat situ. Yang pertama, kita ada jurnal. Jurnal tu pula terbahagi kepada dua, iaitu jurnal am dan jurnal khas. Kemudian, yang kedua, kita ada buku tunai. Dan yang ketiga adalah buku tunai runcit. So, ada tiga jenis buku catatan pertama yang akan kita belajar pada hari ini. Mm -hmm. Okey. Okey, yang pertama, jenel kan tadi, jurnal am. Okey, jurnal terbagi kepada dua tadi Cikgu cakap. Kita ada jurnal am dan juga jurnal khas. Okey, ini adalah jurnal am. Apakah itu jurnal am? Okey, jurnal am, buku yang digunakan untuk merekod semua urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam buku-buku yang lain. Mm -hmm. So, tadi kita ada apa? Kita ada jurnal khas, kita ada buku tunai dan kita ada buku tunai runcit. Yeah. So, mana-mana urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas, buku tunai dan buku tunai runcit, maka kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal am. Ah, oh. ha, Itu secara amnya lah. Okay, secara spesifiknya, jurnal arm ni digunakan untuk apa? Okey, mm -hmm. ini dia. Yang lima ni, untuk merekod catatan pembukaan. Yang kedua, untuk merekod belian dan jualan aset bukan semasa secara kredit. Mm -hmm. Okey, yang ketiga, ambilan barang niaga dan ambilan aset bukan semasa. Yang keempat, modal tambahan selain tunai dan bank. Dan yang kelima, untuk catatan penutupan. Jadi kalau murid-murid jumpa dalam soalan, mana-mana satu urus niaga yang di, uh, disebutkan tu, yang di, uh, dekat skrin tu tadi tu, uh, jadi semua tu kena dicatatkan ke dalam... Jurnal arm. Yes, jurnal mm -hmm. arm, Aiman. Okey, kita pergi next. Okey, ini adalah format jurnal arm. Okey. Okey, inilah formatnya di mana uh, ada lima kolom dekat situ. Yang pertama ialah tarikh. Mm -hmm. Yang kedua ialah butir. Yang ketiga folio. Dan kemudian dalam jurnal arm, kita ada debit dan kredit. Okey. Mm -hmm. Okey. Uh, tarikh tu kita kena catatkan bila urus niaga tersebut berlaku. Uh, kita kena tengok dekat dokumen lah. Kita ada banyak dokumen kan sebelum ni. So dokumen tu tadi, dekat setiap dokumen tu banyak info. Dan ada tarikh dekat situ. Mm -hmm. So de tarikh yang dekat dokumen tu kita akan catatkan ke dalam uh, buku catatan pertama tu lah. Uh, kalau macam ni channel AM. Mm -hmm. Okay, kemudian uh, dalam butir tu kalau channel AM. Kita kena kenal pasti akaun apa yang kita nak debitkan dan akaun apa yang kita nak kena kredit. Okey, dekat sini catatan debit dan kredit adalah berasaskan sistem catatan bergu. Iaitu satu akaun akan didebitkan dan satu lagi akan dikreditkan. Okey, pelajar akan belajar sistem catatan bergu ni dengan lebih detail nanti dalam modul 5. Ha, tapi modul 4 ni kita belajar dulu lah sikit. Okey, mm -hmm. kemudian folio. Folio tu adalah rujukan kita untuk kita hantar dekat ledger nanti. Oh. Akaun Account tu berada di uh, di ledger nanti dia page yang mana lah kita kata macam tu kan di muka surat mana. Okey kemudian debit. Kalau account yang debit hmm. tu kita masuklah angka dia dekat uh, debit. Kalau account yang kita nak kredit tu kita masuk dekat kolom kredit. Hmm. So XX tu adalah angka. Okey. Kemudian kita pergi kepada BCP yang kedua iaitu general has. Okey general has ada enam. Enam ya. Mm -hmm. Kita tengok dulu yang empat ni. Okey kita ada jurnal belian, jurnal pulangan belian, jurnal jualan dan jurnal pulangan jualan. So urus niaga yang bagaimana yang kita nak kena rekod ke dalam empat jurnal ni tadi. Mm -hmm. Okey jurnal khas ni. Okey kalau jurnal belian kita akan gunakan dia untuk merekod belian barang niaga secara kredit daripada pembekal. Okey, apa maksud secara kredit, Aiman? Mm hutang, -hmm. ah, Encik Gual. Ah, betul. Oh. Ah, kita beli barang niaga tu secara hutang. Mm -hmm. Barang niaga tau. Okey, kena nampak dalam dokumen tu memang dia beli barang niaga. Barang niaga. Ah Barang niaga tu maksudnya barang yang dia beli dari pembekal mm -hmm. untuk dijual kepada pelanggan. Oh. Ah itu barang niaga. Okey. Okay. Dia beli tu daripada pembekal kan? Mm -hmm. Dan secara kredit dia tak bayar lagi lah. Okey. Mm, Okey. Okay. Kalau macam tu kita kena record dalam jurnal belian. belian. Okey, kalau jurnal pulangan belian. Mm hmm. Buku yang digunakan untuk merekod pulangan barang niaga kepada pembekal. Mm -hmm. Okey, tadi kita dah beli kan? Okey, mungkin barang niaga yang kita beli tadi tu, ada ah, rosak. ada ah, patah ke pecah ke kan? Mm -hmm. Patah pecah rosak lah ataupun Baik. salah jenama, salah saiz kan? Okey, kita nak pulangkan balik kepada pembekal. So, bila kita dah pulang, barang tu kita tak payah bayar lah sebab kita dah pulang kepada pembekal. Betul. So, pembekal kena kurangkan hutang kita. Mm -hmm. Alright, so nanti pembekal dia akan uh, hantar dokumen Okey dokumen kepada kita nak menyatakan bahawa hutang kita telah dikurangkan. So dokumen tu namanya ialah nota kredit. Nota kredit. Aa, tadi yang jena belian ni uh, cikgu lupa nak sebut kalau jena belian ni dokumennya ialah invoice. Oh. Invoice okay. asal. Okey. Kalau jena pulangan belian ni nota kredit asal. Hmm. So kalau kita dapat je nota kredit tu kita akan recordkan dia ke dalam jena pulangan belian. Baik. Okey. Mm -hmm. Sekarang jena jualan pula. Kalau jenis jualan pula buku yang digunakan untuk merekod jualan barang niaga secara kredit kepada pelanggan. Mm -hmm. uh, so kita pula yang jual barang tu kepada pelanggan. Yeah. Okay, kalau ada kita jual barang kepada pelanggan secara kredit maka mm. kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal jualan. Oh. Okay. Okey, sekarang jenis pelanggan jualan, buku yang digunakan untuk merekod pelanggan barang niaga oleh pelanggan, ah, sama lah macam tadi. Yang tadi tu kita oh, pulang saka. kepada pembekal. Hmm. Ah, yes, ah. Sekarang ni pelanggan pula pulang kepada kita sebab pelanggan rosak ke? Pelanggan kepada kita. Yes. Ah. Jadi dia akan pulang kepada kita. So kita pula yang akan hantar nota kredit kepada pelanggan. Okey, so kita akan ada nota kredit salinan. Yang jenis jualan ni tadi, kita akan ada invoice salinan. Hmm. Okey, so kalau kita ada nota kredit salinan, maka kita akan rekodkan urus niaga tersebut ke dalam jurnal pulangan jualan. Mm -hmm. Okey, so ada empat kan kat sini. Cik cakap ada berapa? Ada enam. Ada enam cikgu. Okey, lagi lagi. kita tengok dulu format. Mm -hmm. ah, ini format jurnal khas. Oh. Sama kan dia punya bentuk. Sama macam jurnal A. Mm -hmm. Cuma ada lima kolom Sama. Tapi tajuk dia tak sama sikit. Okey. Kita ada tarikh. Okey, kita ada butir. Kita ada folio. Dan kemudian kita ada nombor dokumen dan jumlah. Mm -hmm. Tadi jurnal A kita ada debit dan kredit kan? Okey, untuk jurnal khas kita ada nombor dokumen dan juga jumlah. Hmm. Okey, so sekarang ah, ini jenis belian, jenis pelanggan belian sama je format dia. Okey, jenis jualan dan jenis pelanggan jualan. Okey, lepas kita dah masukkan semua uh, apa tu? Semua data, semua info yang berkaitan dengan uh, urus niaga tersebut, kita nak tutup jenis jualan ni uh, ah, dekat bawah tu nampak tak? Akaun cikgu, jualan. uh, cikgu dia letak ah uh, 31 hari bulan dekat situ kita kena letak uh, tarikh terakhir dalam bulan tersebut oh. so kita sedang buat Januari kan Betul. so tarikh terakhir lah 31 Januari lah okey jadi kita akan letak kat bawah tu kalau jenis uh, belian kita akan tulis akaun belian hmm. kalau jenis pelanggan belian kita akan tulis akaun pulangan belian uh, ini jenis jualan so akaun jualan Jenis pulangan jualan jadi akaun pulangan jualan hmm. nama okay. nama pelanggan tu nama pembekal lah juga eh ah uh, yes ah uh, okay. ni nama pelanggan pelanggan lah ah oh. uh, tadi kalau yang ini nama oh, pembekal a okay. belian uh, okay. nama pembekal. Tadi pelanggan kita kena tulis nama pelanggan. Kenapa kita kena simpan nama dia? Mm -hmm. Kenapa kita? sebab dia macam ni. Uh, kita hutang pembekal. So pembekal kena tahulah nama kita. Eh kita kena tahu siapa pembekal tu. Kita hutang siapa? Betul. Okey. Dan pelanggan juga ada hutang kita kan? Mm -hmm. So kita kena tahu nama pelanggan tu siapa. Urus niaga hutang mesti kena ada nama. Mm. Uh, nanti kalau urus niaga kredit kita tak perlu tahu nama dia. Okay. Sebab uh, sorry urus niaga tunai tak tunai. perlu ada nama dia. Mm -hmm. Sebab dah tunai dah selesai kan? Dia dah ada debit kredit cikgu eh? Uh, yang itu kalau tunai kita uh -huh. beli barang niaga secara tunai uh -huh. kita dah bayar. Kita dah bayar terus. Kita dah bayar terus kan? Uh -huh. Jadi apa? Ah ni pun, hutang uh, lagi. Uh, uh, ini masih hutang. So Baik. kita kena tahu nama pembekal tu siapa, nama pelanggan tu siapa. Kita hutang siapa? Siapa hutang kita? Ah uh, kita kena simpan nama dia. Hmm. Okey. Cantik cikgu? Okey, sekarang kita tengok pula Biasanya hutang aa, ni kadang-kadang orang lupa cikgu. Ah, that's why kena simpan kan. Sebab kena ada rekod yang betul aa, tu, kena rekod yang sempurna. Orang yang bagi hutang tu dia ingat. Orang yang berhutang ni kena lupa. Aa, aa, sebab itulah ada jurnal tadi cikgu. Okey, okay. okay, selanjutnya cikgu. Okey, ini aa, kita ada cikgu cakap tadi jurnal khas ada enam kan. Mm -hmm. Dan cikgu dah tunjukkan empat tadi. Betul. So, ini lagi dua. Iaitu jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. So, dalam kedua-dua jurnal ni kita nak rekodkan apa? Mm -hmm. Okey, untuk jurnal penerimaan tunai. Buku yang digunakan untuk merekod semua penerimaan secara tunai dan cek. Mm -hmm. Okey, manakala jurnal pembayaran tunai, buku yang digunakan untuk merekod semua pembayaran dengan tunai dan cek. So, urus niaga yang melibatkan tunai, urus niaga yang melibatkan cek, semua kita kena rekod dalam jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Kalau kita dapat duit, kita akan rekod dalam jurnal penerimaan tunai. Kalau kita bayar kepada sesiapa? Okey, kita akan record dalam jurnal pembayaran tunai. Hmm. Okey, so selesai dah enam uh, jurnal khas tadi tu. Huh? Okey, sekarang kita tengok format untuk kedua-dua ini. Uh, dia tak sama sikit. Mm -hmm. Okey, ini dia. Ini adalah format jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Ada sepuluh kolom dekat situ. Yeah. Okey, untuk penerimaan tunai kita ada tarikh, butir, mm -hmm. nombor resit, folio, okay, tunai dan bank. So, kalau uh, dalam soalan tu, dalam dokumen tu kita akan nampak. Kita dapat tu tunai ke cek? Ha, kalau tunai kita akan rekod dalam kolom tunai. Okay. Kalau yang kita dapat tu cek kita akan rekod dalam kolom bank. bank. Sama juga mm -hmm. macam kalau kita bayar. Yeah. Kita bayar secara tunai rekod dalam kolom tunai. tunai. Kalau kita bayar gunakan cek kita akan rekod dalam kolom bank. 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 Mm -hmm. Okey. Kemudian diskaun diberi. akaun belum terima. Ha, ini akaun belum terima ni maksudnya sesiapa yang hutang kita lah pelanggan mm -hmm. kita. Yeah. Okey ini jualan jualan tunai. Kalau jualan tunai kita kena rekod dekat sini and then line line account. Uh -huh. Okey, okey sekarang jenis pembayaran tunai pula. Okey, lebih kurang sama tapi ada sedikit berbeza. Okey, kita ada tarikh juga, ada butir. Okey, uh -huh. sekarang kita ada nombor cek. Ah, ha, kalau penerimaan nombor resit kan. Okey, sekarang nombor cek, folio, kolom tunai, kolom bank. Okey, yang ini diskaun diterima sebab kita nak bayar, kalau kita dapat diskaun kita record kat sini. Uh -huh. Okey. Kemudian akaun belum bayar belian dan juga lain-lain account. Hmm. Okey itu adalah uh, untuk jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Ya, Cikgu. Okay, dia okay. ada beza sikit dekat a uh, nombor resit dan nombor cek. Cek, Check. check ya, yes, right? ha, betul. Ah, ah okay. kat situ beza dengan lah. Dengan akaun belum terima dan akaun belum bayar, okey dari ada sedikit beza. Okey, ni format untuk jurnal khas ego. Ya, yeah, jurnal khas oh, yang okay. untuk dua yang ni yang tadi jurnal khas tu yang jurnal jualan, jurnal uh -huh. belian tu ah, lain sikit kan? Ini ah, okay. lain sikit. Ini ah, lain okay. sikit tengok. Oh kalau buat macam ni saya rasa cantik bisnes saya jugak eh. Uh, yeah, kalau kita, nak... kita boleh tapi uh, kita nak disiplinkan untuk buat jadual-jadual uh, ni itu yang mencabar sikit jugak uh. tapi kalau kita dah biasa Nanti kita punya perniagaan akan tersusun dengan lebih kemas. Baik, selepas ini apa, cikgu? Uh, sebab lah, memang kena ada akaunten yang Bet uruskan. Betul lah, cikgu. Uh, Alamak, uh, hari ini <laughs> saya baru jumpa cikgu. Uh, Kalau saya jumpa cikgu awal, kan, bisnes saya dah maju uh, dah, kan? <laughs> sebab tak semua orang boleh buat, melainkan akaunten. Uh, uh. Kan, okey. Okey, akaunten-akaunten dekat depan ni, boleh ke buat apa yang cikgu ajar ni? Uh, boleh ke tidak? Ah uh, Boleh? Boleh? e uh, boleh tak e boleh eh? Ah, <laughs> ha, kalau boleh lepas ni cikgu nak kena tanya satu soalan okay. dekat Itin eh. Ah, mesti kita test ya. Pasal kata boleh cikgu. Ah, okay. ha, tapi sebelum tu cikgu apa kata kita tarik nafas dulu. Okay. Lepas ni kita nak belajar apa cikgu eh? Kita nak ha. sambung dengan yang uh, BCP buku catatan pertama ataupun BCP yang kedua dan yang ketiga. Kita baru nombor satu ni nah, Aiman. Oh, ada kedua dan ketiga. Yes, uh, jadi murid-murid okay. jangan ke mana-mana ada kedua dan ketiga lagi tau. Selepas ni kita akan sambung lagi boleh cikgu? Boleh Prinsipal boleh. Prinsip akaunan okay. dalam buku catatan pertama. Murid-murid kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Seronok tengok adik-adik tadi dapat keputusan cemerlang. Ah, dan kita juga nak ucapkan ah, tahniah kepada murid-murid STAM Sijil Tinggi Agama Malaysia Yang juga baru-baru ni dapat keputusan Yang cemerlang Nah, Tapi cikgu mm -hmm. Bagi yang tak dapat keputusan cemerlang tu Jangan bimbang cikgu eh? mm -hmm, InsyaAllah selepas ini Anda akan ada peluang yang lebih baik Di universiti nanti Cikgu punya subjek macam mana cikgu Okey eh? Okay, Alhamdulillah cikgu, eh. okey. Murid-murid semua dapat uh, keputusan yang baik cikgu eh. Alhamdulillah. Kalau macam ni lah cikgunya, insya-Allah saya rasa ramai yang dapat A lah. Boleh kita sama lagi cikgu? Okey, kita okay, teruskan silakan. Aiman. Okey, kita pergi kepada uh, BCP ataupun buku catatan pertama yang kedua iaitu buku tunai. So, apakah itu buku tunai? Buku yang merekodkan semua penerimaan dengan tunai dan cek dan juga buku yang merekodkan semua pembayaran dengan tunai dan cek. Okey, Aiman nampak tak, perasan tak? Buku tunai fungsi dia sama macam jurnal penerimaan tunai ah, dan jurnal pembayaran macam tunai tadi kan. Ni. Ah, sama. Okey, uh -huh. bagus. Nampak kan? Jadi dekat sini biasanya dalam soalan kalau dia suruh buat jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai, maka dia takkan minta buku tunai. Oh. Aa, tapi kalau soalan minta buku tunai, maka dia takkan minta jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Akan keluar mm -hmm. salah satu saja. Salah satu. Ya, yeah, salah satu saja. Ini format untuk buku tunai. Aa, buku tunai dia ada debit dan kredit. Mm -hmm. Okey, sebelah uh, kiri kita tu debit, sebelah kanan kita ni debit, kredit. Uh, Okey, sekarang kita tengok kolom yang pertama tarikh, butir, folio, diskaun diberi, tunai, bank. Ah samalah kalau melibatkan tunai kita akan rekod dalam kolom tunai. Kalau ianya melibatkan cek so kita akan rekod dalam kolom bank. Okay, sebelah kanan pun sebelah kredit pun sama. cuma kita ada diskaun diterima dekat situ. So kita tengok kalau ada tunai ataupun cek yang masuk, okey ataupun kita terima tunai ataupun kita dapat cek, kita akan rekodkan dia di sebelah debit. Kalau ianya kita bayar Ataupun cek keluar, tunai keluar, kita akan rekod di sebelah kredit. Okey. Dan yang ketiga iaitu yang terakhir, BCP yang terakhir iaitu buku tunai runcit. So apakah itu buku tunai runcit? Uh -huh. Buku yang merekodkan perbelanjaan harian yang melibatkan pembayaran dalam jumlah yang kecil dan tidak sesuai menggunakan cek. Kadang-kadang kita beli benda kecil-kecil kan? Kita okay. beli surat khabar, mm -hmm. kita beli kertas A4. Okey, kita nak bayar pakai cek memang tak sesuai lah kan? Mm -hmm. Jadi yang paling sesuai ialah kita gunakan tunai dan tunai itu kita dah asingkan. Dia dah jadi tunai runcit. Ya. Yeah. Okey, buku tunai runcit. Okey, sekarang uh, kita tengok format buku tunai runcit. Uh, ini format buku tunai runcit. Okey, ada kolom tarikh, butir, folio. Okey, kalau penerimaan kita rekodkan di sebelah debit. Ni debit ni kan? Okey, and then pembayaran dekat kredit itulah. Okey, kemudian ada analisis bayaran. Kita kena spesifikkan uh, tunai runcit tersebut kita gunakan untuk apa? Kalau alat mm -hmm. tulis kita masuk kolam alat tulis. Kalau melibatkan pos kita letak dekat pos. Okey, kemudian kalau belanja pejabat letaklah dekat kolam belanja pejabat dan yang terakhir pelbagai. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk pengetahuan Aiman dan murid-murid semua, sebenarnya semua kertas-kertas preconnect ini iaitu jurnal, buku tunai dan buku tunai runcit. Okey, kalau dalam peperiksaan ianya telah pun disediakan. Oh. Ha, ianya disediakan. Okey, dalam buku soalan tu dah ada. Tinggal nak isi lah cikgu. Isi saja. Hmm. Sebab kalau nak suruh murid buat garisan makan masa. <laughs> ha, Betul ha, kan? lah kan? cikgu. Habis masa kat situ. Habis masa kat situ. Jadi dalam peperiksaan memang kita dah bekalkan ya. Ha, dah bekalkan dengan semua kertas-kertas prekonek ni. Cuma tinggal rekodkan sahaja. Oh, Mudahkan. ha, mudah, mudah lah, kan? Cikgu, ya? ha, okay. Baik. Okey okay. cikgu. Ha, dah. Oh, okay, jawab ha, soalan. Kita nak pergi kepada <laughs> jawab soalan. Ha, tapi kita nak pesan kat murid-murid ha, ha. ni ha, siapa yang nak jawab soalan angkat tangan dan sebut ha, apa nama? Iting ha, nak jawab. Ah ha, contoh macam tu kan. Ha. Ha, kita nak biar berebut sikit lah cikgu. Dia oh, okay. soalan ni kan. Okey, silakan cikgu. Okey, sekarang Soalannya. Ki, sekarang kita tengok soalan dulu, okey. Cikgu nak tunjukkan uh, contoh soalan yang uh, ditanyakan dalam kertas 2. Okey, ini contoh soalannya. Okey, uh, ini adalah pengenalan pada 1 Januari 2021, Puan Dahlia memulakan perniagaan Dahlia Mart yang menjual barangan runcit. Hmm. Okey, beliau membawa masuk modal seperti berikut. Okey, okay. okay, dari ada tunai di bank 32,000. Tunai di bank tu ialah bank. Maksudnya Puan Dahlia uh, dia gunakan uh, wang peribadi dia, dia masukkan ke dalam bisnes dia dan sekarang dah jadi modal kepada perniagaan dia lah. Baik. Okey, dia bawa masuk 32,000 cash dan hmm. dia dia bankkan ke dalam uh, bank perniagaan. Okey, kemudian dia bawa masuk tunai di tangan RM5,000. Tunai di tangan tu nama lainnya ialah tunai lah. Okey. Okey, yang ni dia simpan dalam kedai dia. Mm -hmm. Okey. Kemudian ada perabot RM7,000 dan lengkapan RM5,000. Ini semua adalah harta benda peribadi Puan Dahlia mm -hmm. yang dia bawa masuk ke dalam perniagaan dia oh. untuk dijadikan sebagai modal awal kepada perniagaan Dahlia Mat tu tadi. Oh, awal-awal kena asing je gue eh. Ah, bawa masuk siap-siap. Okey. Okey, nanti dulu. Ah, ah. ada lagi? Okey, dokumen-dokumen berikut menunjukkan urus niaga Mat sepanjang bulan Januari 2021. Hmm, so baik. dokumen ni, murid-murid dah belajar dalam modul 3.0. So sepatutnya mereka dah kenal dah dokumen ni semua. Dokumen tu apa urus niaga yang tercatat kat dalam tu mereka dah kena faham dah. Okey, sekarang kita tengok ada berapa dokumen diberikan dalam soalan. Okey, oh, ini dokumen 1, okay. dokumen 2. Kita go through dulu Aiman dia punya dokumen-dokumen ni semua. Okey, nanti uh, kemudian baru kita uh, apa tu kita perhatikan satu-satu. Hmm. Macam mana cara nak recordkan semua dokumen ni ke dalam BCP yang cikgu sebut tadi tu? Baik. Okey, kita kena tentukanlah dokumen mana akan masuk dalam channel A, mm -hmm. yang mana akan masuk channel khas yang empat yang uh, empat dan dua tu kan? Mm -hmm. Yang mana akan masuk buku tunai, yang mana akan masuk buku tunai runcit. Oh, Okey. Okay. Ada du dua dokumen, ada lagi dua? Dokumen 3 dan dokumen 4. Okey, invoice dan memo. Dokumen lima dan dokumen enam. Mm -hmm. Okey, dokumen tujuh dan dokumen lapan. Dokumen sembilan dan dokumen sepuluh. Dan dokumen sebelas dan dokumen dua belas. Hmm. Ha, ada dua belas okay. dokumen yang murid nak kena kenal pasti urus niaga apakah dalam setiap dokumen tersebut. Dan di manakah? Yang mana satukah? Uh, buku letak Yes, ha, buku catatan hmm. pertama manakah yang sepatutnya mereka rekodkan ha, dokumen tersebut. That's why dokumen tu penting. Betul. Okey, supaya dia tahu baca dokumen tu, oh, oh tahu dah hmm. nak record kat mana, kat mana, kat mana. Yang ni okay. kita dah belajar dah. Ya, yeah, dah belajar dalam juga, surat eh. yang lepas. Okey, okay. okay. 3.0. Okey, ini soalannya. Baik, baru sampai soalan. Ha, baru sampai soalan. Mm -hmm. Berdasarkan dokumen-dokumen yang diberikan, anda dikehendaki merekod semua urus niaga di atas ke dalam buku catatan pertama berikut. Baik. Dia dah bagi siap-siap dah. So, kita kena sediakan apa? A. Jurnal am. Mm -hmm. B. Jurnal jualan. C jena belian, D jena pulangan jualan, E buku tunai dan F buku tunai runcit. Uh, so ingat lagi tak kita dah cikgu dah terangkan tadi sebelum ni? Okey jena-jena uh, BCP BCP ada, kita ada channel A Okay, jurnal khas tadi ada enam kan Cikgu cakap. Tapi dekat sini nampak tak ada tiga saja. Uh -huh. Dia suruh buka jurnal jualan, jurnal belian dan jurnal pulangan jualan. So jurnal pulangan belian tak ada. So tak perlu buka lah. Oh. Uh, jurnal penerimaan tunai tak ada. Tak so ada. tak perlu buka. Jurnal pembayaran tunai juga tak Pun ada. Tak so ada tak, tak payah buka. Cik cakap apa tadi? Uh -huh. Jurnal penerimaan tunai dengan jurnal pembayaran tunai sama macam buku tunai. Oh. Uh, so bila dah dia suruh buka buku tunai. Yang tu dia tak minta lah. Uh, yang tu tak perlu lah. Uh -huh. uh, okay. So sekarang kita nak... Tanyalah anak murid cikgu ni kan. Ya betul ha, cikgu. Ah kita nak tengok satu satu ha. satu dokumen tu. Cikgu nak tengok dia orang kenal tak dokumen tu nak direkodkan dalam DCP yang mana. Ya. Okey so ready ya eh? anak-anak murid cikgu yang berada dengan cikgu kat studio. Okey. Okey nanti, okay, nanti dulu. Okey nanti dulu. Belum lagi dulu. Okey, mate, kita <laughs> okey, kita begini dulu. Okey. Kita patah baliklah tadi pengenalan dia. Oh, okey. Okey, cikgu dah bacakan tadi, Puan Dahlia membawa masuk perkara-perkara berikut ke dalam perniagaan. So, ini yang dinamakan sebagai catatan permulaan. Oh, cantik. Okey, tadi ingat tak dekat dalam mana yang kita kena rekod catatan permulaan? Mhm. Mm lupa. Nah, saya nak minta tolong lah cikgu. Okey, yang ah, ni tak apa. Tak yang apa. ni cikgu bagi tahu dulu. Okey, sekarang kalau catatan Kante permulaan ya, kita akan rekodkan ke dalam jurnal am. Jurnal am. Ah, ah. Kan cikgu dah tunjuk tadi? Mm -hmm. Okey, so macam mana cara nak rekod. Ah ha, ini dia. Okey, oh. tak channel arm kita kena ada debit dan kredit. Debit dan kredit. Okey, so, so ini. jumlahnya adalah 49000 je tu. Ya, yeah, betul. Itu hmm. adalah jumlah modal yang telah yeah. dimas di bawa masuk oleh Puan Dahlia ke dalam kedainya iaitu hmm. Dahlia Mart. So okay. apa yang dia bawa masuk, kita kena letak semua dekat uh, dalam kolom tu lah, kolom butir. Hmm. Okey, dia bawa masuk bank ke tadi, dia bawa masuk tunai di bank 32000, hmm. tunai 5000, perabot 7000 dan lengkapan 5000. So okay. itu semua adalah aset. Okey. Okey. Kita ada aset semasa dan kita ada aset bukan semasa dan kemudian semua tu adalah kita consider sebagai modal. Jadi modal kita kena kreditkan sebab modal bertambah. Uh -huh. Dan jangan lupa kita kena tuliskan dia punya keterangan iaitu memulakan perniagaan dengan aset dan modal. Ini general arm cikgu eh? Ya, yeah, general arm. Okey. seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada Okey, tadi kan dekat dalam uh, uh, catatan permulaan dia kata dia bawa masuk tunai dan uh, bank kan? 30 2000 je ke? Yes, bank 32000 dan tunai 5000. Oh. Jadi itu juga kan ikut cakap tadi buku tunai digunakan untuk merekod duit yang masuk dan duit yang keluar. Mm -hmm. So now dalam bisnes ada duit masuk kan dan duit masuk tu adalah modal betul? Jadi kita juga kena rekodkan a uh, catatan permulaan tu just untuk tunai dan bank saja ke dalam buku tunai. Okey, faham ya? So see, ada, dua, ada dua ada dua BC terlibat mm -hmm. kat sini. Okey, now kita pergi kepada dokumen satu. Hmm, Okey, ah ini adalah keratan cek. Okey, cikgu nak tanya siapa nak jawab di manakah kita nak record urus niaga ini? Okey, silakan. Okey, siapa, siapa, nak, nak jawab? Anak ah, murid. Okey, Iteng, ah, okay, iteng e angkat <laughs> <muka> tangan. okey. tadi dah sebai dah cikgu. Silakan. Okey, Iteng, okey cuba jawab. Okey. Okey. Uh, dokumen ini adalah uh, keratan cek dan urus niaga ini Uh, dia cakap uh, bisnes tu keluarkan duit dari bank sebanyak RM300 uh, untuk yang uh, tujuan perniagaan uh, tunai runcit sorry okay. then duit ini akan rekod de dekat uh, buku tunai runcit so hmm. um, untuk yang belanja runcit perniagaan Uh, dalam okay. bulan Januari um, uh -huh. dan dan kita record dekat PCP ada uh, yang yang ada dua uh -huh. iaitu buku tunai dengan buku tunai rincit. Uh -uh. uh -huh. So kita akan uh, credit card dengan uh, dekat buku tunai uh, dekat column bank dan uh -huh. buku tunai rincit uh, kita record dekat kolom penerimaan Mhm. Mm Okey. So okay. uh, kedua-dua ini akan dicatat dengan tarikh uh, 1 Januari 2021. Okey. Okay. Terima, okay. Terima kasih. Okey. Okay. Terima. Wah, dah macam pesyarah uh, dah. Okey. Okay. Sekarang kita tengok <laughs> betul tak jawapan Nitan dia kata untuk urus niaga ni keratan cek. Yeah. Okay Okey, kalau kita baca ini adalah uh, cek perniagaan okey uh -huh. dikeluarkan untuk tujuan apa tunai runcit. Okay. So sekarang ni uh, perniagaan ni dia baru nak start tunai runcit kan Bisnes kan baru nak bermula. Yes. Jadi dia dah asingkan sebanyak RM300 okay? untuk digunakan sebagai tunai runcit. Uh -huh. So sekarang duit kena keluar daripada bank okey dan masukkan ke dalam tunai runcit. So dua BCP akan terlibat dekat sini uh -huh. iaitu buku tunai dan buku tunai runcit. So semua uh, orang kena perhatikan kat sini ya kita akan ambilkan banyak angka kat sini. Betul. Okey angka yang kita nak guna pakai ialah yang cek ini. Haa, oh, ah, cek ini. Ah, yang ini kita akan guna angka tu. Okay, so cara nak record dia... Ini buku tunai. Okey. Mm -hmm. Kita cakap apa tadi? Kalau buku tunai, duit keluar, kita kena dekat sebelah kredit kan? Betul. So, kita keluarkan duit sebanyak RM300 mm -hmm. untuk kita jadikan dia tunai runcit. Oh, Okey. Okay. So, kena letak kat sebelah kredit, masukkan tarikh, masukkan butir dan masukkan angka dia. Okey. Kenapa kita buat dekat kolom bank? Sebab kita, kita kena check. Sebab kita bank. Yes. Keluarkan mm. duit daripada bank. Betul, Aiman? Okey. Now, kita masukkan pula dalam buku tunai runcit. Oh. Iaitu, nampak ni? January 1. Datang mm -hmm. daripada mana tu? Bank? Daripada bank lah, partner dia bank. So kita akan rekod dalam kolam penerimaan sebanyak RM300. Hanya hmm. duit kita dah ada 300. Ah, 300 tu so khas untuk buku tunai runcit sahaja. Okey. Seterusnya. Untuk seterusnya, seterusnya cikgu? Okey, seterusnya kita pergi kepada dokumen yang kedua. Okey, siapa nak cuba Aha. jawab? Silakan. Okey, dokumen ni tentang apa? Okey, nurul Ain. Okey, Ain. Okey, Ain. Cuba jawab. Urus niaga dalam dokumen itu menunjukkan bahawa Daliamat membeli sebuah perabot iaitu meja kaunter untuk kegunaan perniagaannya dari kedai perabot famous. Ianya telah dibayar dengan tunai sebanyak RM800. Oleh kerana telah digunakan, tunai itu telah digunakan, maka buku catatan pertama yang tepat ialah buku tunai. Kita akan catatkan di sebelah kredit buku tunai sebab kita bayar sebanyak RM800 dalam, dalam kolom tunai itu dan tuliskan tarikh urus niaga iaitu pada 4 Januari 2021. Mm -hmm. Okey. Okay, uh, ini tunai je eh Ah uh, ini melibatkan tunai sebab Mantik. kita nampak okey betul lah angin jawab tu tadi. Mm -hmm. Okey dia beli apa? Dia beli meja kaunter. Meja kaunter ni dalam kategori perabot. Mm -hmm. Okey maksudnya dia beli perabot. Uh, dia bayar secara tunai. Okey, kat bawah ni kita nampak dia bayar tunai kan dia pakai cek. Kalau uh, tunai sebab dia potong cek kan, dia bayar sebanyak berapa? RM800. Dia bayar kepada siapa? Kepada kedai perabot famous. Mm -hmm. Okey, melibatkan tunai kan? Jika melibatkan tunai, maka kita akan record dalam buku, buku tunai. tunai. Okey, duit keluar kan? Ya. Duit keluar sebelah kredit lah. So? Okey, kemudian kita masukkan tarikh. Kita masukkan butir apa yang kita beli tadi. Perabot mm -hmm. kan? kaunter. Oh, sorry. Okey, dan kemudian kita masukkan dalam kolam tunai. Okey sebab kita bayar pakai cash pakai mm -hmm. tunai sebanyak 800. Okey betul Ain? Betul Ain. Okey tanya Ain. Oh. Okey okay, sekarang kita pergi bagi... <laughs> Kita pergi kepada dokumen yang ketiga. Okey okay, ini adalah cuba? invoice asal. Mm -hmm. Okey siapa nak cuba jawab? Sila Aisyah. Oh Aisyah. Okey Aisyah. Um. Invoice yang ditunjukkan ialah invoice dari pemborong FIFA dalam dari pemborong FIFA. Dalam telah membeli beras, gula gula pasir dan susu pekat secara kredit ia jelas bahawa dalam masih belum membuat apa-apa lagi bayaran kepada pemburung FIFA. Okey. Sisi yang dibolehkan untuk merekodkan dokumen ini ialah belian jurnal. Kita akan merekodkan ke dalam jenis belian mengikut tarikh invoice iaitu 6 Januari 2021. Mm -hmm. Nama nama pembekal uh, niaga Uh, iaitu pemborong FIFA I... sebanyak so RM1395 hmm. perlu dicatatkan ke dalam butir. Macam -hmm. okay. belian ni ko. Macam belian duit betul Duit tak Alman. keluar lagi kan? Uh, sebab duit tak keluar lagi So tak melibatkan tunai So tak boleh record dah dalam buku tunai mm -hmm. Okey So ini adalah jen, uh, belian secara kredit Di mana uh -huh. Dahli Ahmad Beli barang niaga Kenapa kita tahu barang niaga? Sebab dia kan kedai runcit uh -huh. Dia beli apa ni? Dia beli beras Gula pasir dan susu uh -huh. So kita tahu itu adalah Barang uh, niaga Barang niaga dia Bye. Jadi maksudnya dia beli barang niaga secara kredit So kat uh -huh. mana kita nak record tadi? Aisyah cakap jurnal belian Okey kita Bye, tengok jikgu. betul ke tak? Sebelum kita nak sambung ini juga Kita boleh Okey boleh boleh okay. Okey para penonton murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Did TV KPM. Did TV KPM. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Dalam Islam pun ajar kita, kalau berhutang, kena tulis. Ah, sebab tu cikgu pesan <laughs> sangat. Kalau kita ambil barang daripada pemborong berhutang, kita kena tulis. Baik, cikgu boleh kita teruskan okay, cikgu. Okey, kita teruskan. Okey, tadi kita tengok uh, jawapan Aisyah tadi kan. Dia kata jurnal belian. Okey, betul. So, syarat nak record ke dalam jurnal belian. Masukkan tarikh dulu, iaitu Baik. 6 Januari. Dan butir tu kita kena tulis siapakah uh, Kita beli daripada pembekal Pemburung mana FIFA. Yes, pemburu mm -hmm. FIFA Dan uh, nombor dokumen tuliskan juga Dan jumlahnya ialah RM1,395 So, right. ini adalah general belian Okay, kita pergi kepada dokumen yang seterusnya Dokumen 4 Okay, siapa nak jawab? Silakan Siapa ha. tu? Laju sikit, Nurul Alia Alia, okay Alia, okay, Alia. Okay, Alia. Apakah jawapannya Alia? Doku BCP yang mana untuk kita rekod dokumen ni? Dokumen ini menyatakan bahawa pemilik iaitu Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah komputer untuk kegunaan perniagaan. Ini menunjukkan bahawa Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah aset bukan semasa iaitu alatan pejabat atau komputer yang merupakan harta peribadi miliknya ke dalam perniagaan untuk dijadikan sebagai modal tambahan. Okay. Urus niaga ini tidak boleh direkodkan ke dalam buku tunai kerana tiada urus niaga yang melibatkan tunai atau cek. Okay. Ianya juga tidak ianya juga tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas kerana tiada kait, uh, kaitan dengan belian atau jualan barang hmm. niaga. Okey. Buku tunai rancut juga tidak berkaitan untuk urus niaga ini. Maka buku jantungan pertama yang paling tepat ialah Journal up. Hmm. Oh, bagus. Okay, betul lah. Betul Alia sangat Memang bagus jawab Alia. Dia melibatkan duit syarikatlah. Ah, tak ada kan tadi kan Puan Dahlia dah bawa masuk beberapa uh, harta dia sebagai modal. Hari ini hmm. dia bawa masuk lagi dan okay. dia bawa masuk komputer pula. Okey. Okay. macam mana nak tulis tu cikgu? Okey, jadi kita kena rekod kat mana? Ah, betul jawapan Alia tadi, tak terlibat dengan tunai, tak terlibat dengan belian jualan barang ni secara kredit dan bukan tunai runcit. Jadi the best is okey. Yes, general yes. Arm So, jurnal arm kita kena record mengikut sistem uh, catatan bergu. Kita kena debit alatan pejabat kerana alatan pejabat sudah bertambah dan kita kena kreditkan modal kerana modal sudah bertambah. Hmm. Okey, betul Alia. Sekarang kita pergi kepada dokumen lima. Okey, ini adalah bil tunai asal. Okay, siapa nak jawab? Seterusnya. Seterusnya. Okey, Okey Chauhuy. Chau Okey, Chauhuy. Cuba jawab. Okey. Dokumen lima menunjukkan Uh, sesebuah dokumen yang dikeluar oleh pembekal pura kepada Daliah Mark. Okay. Uh, Daliah Mark membeli tepung beras dan minyak mas masak berjumlah 560 secara tunai. Okay. Uh, hal ini bermakna uh, Daliah Mark membeli barang niaga daripada pembekal Fura. Okay. PCP yang paling tepat yang kita nak rekod di uh, buku tunai kita membayar so kita haruslah merekod pada bahagian kredit uh, buku tunai Okey, okay. okay. Daya Syekh Hui. Okay. Uh, jenisnya saya... jenisnya adalah oh, Januari ada lagi. Dan jumlahnya <laughs> Okey, okay, terima kasih. Okey, thank you Syahul. Bye, cikgu. Okay, Syahul kata kita rekod kat mana tadi? Buku, ha, buku tunai. tunai. Kenapa buku tunai Aiman? Sebab bil tunai? Yes, betul <laughs> ha. Pandai Aiman. Sebab dia tunai. Jadi betul, memang betullah memang kena rekod dekat buku tunai di sebelah okay. kredit sebab mm -hmm. dia bayar. Dah lemak bayar kepada pembekal FURA, kan? Mm, sebab okay. keluar duit kan juga kan? Yes, okey. Okay. Okay. Sekarang itu belian. Tadi kan kita dah tengok juga belian juga kan yang kita beli dari pemborong FIFA. Betul? Itu kita beli secara kredit. Jadi kita rekod dalam jurnal belian. Oh. Yang ini kita beli secara tunai. Jadi mm -hmm. kita rekod dalam buku lah. Dan apa Butirnya kita kena tulis oh, oh, belian So semua belian barang niaga secara tunai Kita akan record dengan nama belian Dengan hmm. nama akaun dia belian Masukkan dekat kolam tunai lah Oh tak perlu nama syarikat juga Ah Sebab kita tak payah kenal dah dia Sebab dah settle Oh sebab dah settle ah, Urus niaga okay, okay, kita okay, okay. dengan dia kan dah selesai Baik. Ah, Urus niaga tunai dah selesai So kita hmm. tak perlu tahu nama dia siapa Baik. Okay next Dokumen enam okay. Ini adalah slip daftar tunai Ke Siapa nak cuba jawab mm -hmm. Kita ada seorang lagi tak jawab lagi oh, okay. okay siapa lagi Siapa tu Balkis Silakan Hanik ini bagi case. Okey. Uh, dokumen okay. ini menunjukkan uh, Dahlia Dahliaid membeli uh, alatan tulis dengan uh, jumlah yang secara tunai ah uh, pada ah uh, 2021 uh, Sebabkan jumlah uh, yang kecil uh, maka catatan yang paling tepat untuk urus niaga ini ialah buku tunai runcit. Buku tunai Kita runcit. Kan. Baik. Kita akan rekodkan tarikh terus niaga kemudian catatkan RM35 uh, tu dalam kolam pembayaran lepas tu kita Uh, catatkan pada jumlah RM35 dalam ruang alat tulis dalam analisis bayaran. Okey, okay, betul juga. Okey, betul. Okey. Okey, bila slip daftar tunai maksudnya buku tunai lah kita tengok jawapan Okey, betul jawapan hmm. bakis. Kita akan rekodkan dekat buku tunai runcit apa yang dia beli tadi kertas A4, kertas dan, pen A4 pen dan pen marker kita call, uh, kita rekod dalam column pembayaran sebanyak RM35 kemudian kita rekodkan juga dalam analisis bayaran. Oh. Kertas A4 dan pen marker adalah kategori alat tulis jadi kita akan rekod dalam alat tulis column oh. alat tulis. Okey. Okey. Ini di antara uh, benda yang penting juga ni kalau yang kecil-kecil lah cikgu eh. Ha ah. -ha. Ah buku catatan pun Ah ha, yang kecil-kecil semua. Ha, Okey, okay. okay. seterusnya cikgu. Okey, kita pergi kepada dokumen seterusnya, dokumen tujuh. Baik. Ah ada lagi murid nak cuba? Ada lagi yang nak jawab. Ha. Ini adalah invoice salinan. Okey, kalau invoice ni dia hutang lagi cikgu eh. Dia hutang. Okey, silakan. Okay. Ah ha, sekarang kita nak tengok belian secara kredit ke jualan secara kredit. Okey, Iting. Nak jawab. Okey, silakan. Okay, Iting. Silakan. Boleh? <laughs> tak boleh. Okay, tak apa, cikgu. Boleh okay, kita teruskan. Tak apa, cikgu. Teruskan. Mm -hmm. Okay, kalau nama Dahlia Mat tu berada di atas, maksudnya mm -hmm. Dahlia Mat yang keluarkan invoice ini. Betul. Ni tak, tak bayar lagi. Uh, ni pun tak bayar lagi lah mm -hmm. sebab invoice memang uh, urus niaga hutang. Kredit yeah. kan? Okay, jadi sekarang maksudnya uh, Dahlia Mat jual barang niaga kepada Kafe Fazi secara hutang. Mm -hmm. Okay, dia jual apa? So, ni dia punya barang niaga. Dia jual beras, gula pasir dan minyak masak. Jumlahnya ialah RM504. Okey, mm -hmm. so kita nak rekod kat mana? Kita kena rekod dalam jurnal jualan. Jurnal jualan. Ah, uh, jurnal okay. jualan lah. So, kita akan masukkan tarikh iaitu 17 Januari. Mm -hmm. Butirnya, siapa yang kita jual? Kita jual kepada siapa tadi? Baik. Cafe Fazi. Cafe Fazi. Okey, nombor dokumen dan juga jumlah RM504. Okey, cantik juga. Saya ha. dah, dah boleh bayang dah macam mana kedai saya nanti, cikgu. Ah, Okey, ah. dah dapat idea dah. Okey, okay, okay baik, baik, baik cikgu. Sebelum ha. kita habis, mungkin mm -hmm. ada sikit nasihat Daripada cikgu untuk kita buat latihan kat rumah. Kau nampak bil-bil kat rumah tu boleh baca bil ke cikgu? Uh -huh. Okey, <laughs> okay, okay, kalau nak up uh, buat buku catatan uh -huh. pertama ni memang kena buat banyak latihan lah. Oh. Okey, biasanya soalan yang diberikan memang dia akan berikan beberapa dokumen. Uh -huh. Okey, dan uh, murid diminta untuk... Uh, kenal pasti dokumen tu Akan direkodkan ke dalam BCP yang mana hmm. uh, Memang setiap satu dokumen tu Dia akan ada BCP dia sendiri yeah. Sama ada dalam satu BCP kan Ataupun dua BCP Akan direkodkan Okey okay, ha. Jadi settle lah cikgu Kita uh, dah settle uh. Dah pandai baca dokumen uh, uh. Dan kita dah pandai Untuk cara pertama-tama Lepas okay. ni kita belajar Berkaitan dengan Ledger Ledger uh, uh. Jadi nantilah cikgu uh, kita ha. Jadi murid-murid uh, Kekal slot, uh. bersama dengan kita Di Didik TV Banyak lagi yang akan kita pelajari Dan uh, ada rezeki kita jumpa lagi Saya Aiman Sufian Host anda Ingat buku catatan pertama dan buku catatan yang kita nak bawa di akhir nanti pastikan diangkat menggunakan dengan tangan kanan. Saya Aiman Sufian mengundurkan diri Road to Success SPM 2021. D -D TV KPM saya berharap anak saya dan rakan-rakannya akan lulus dengan cemerlang dalam subjek prinsip perakaunan dan juga subjek-subjek yang lain. Saya juga berharap agar pelajar SPM pada tahun ini tidak jemu berusaha, terus membuat ulang kaji dan jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Selamat maju jaya dalam peperiksaan SPM 2021, khususnya dalam mata pelajaran prinsip perakaunan. Harapan saya semua murid bakal menduduki subjek prinsip perakaunan dapat memperolehi keputusan cemerlang. Usaha tangga kejayaan berusaha untuk mencapai kejayaan yang bermakna pada diri anda. All the best.